Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, asyukurulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertamanya, marilah kita merakamkan setinggi-tinggi rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia, izin dan inayahnya, hari ini kita berada pada siri yang kelima, Sembang Santai Makhluk Halus. Mudah-mudahan kita semua diberkati lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar saudara? Semoga kita semua dalam keadaan sihat wal afiat. Bagi mereka yang dalam keadaan kesihatannya menurun, kita berdoa kepada Allah SWT agar mereka diberikan kesembuhan, kesihatan yang baik. Mudah-mudahan dengan kesihatan yang baik itu akan dapat meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Ta'ala. Dapat beribadat dengan sempurna dan menjalani kehidupan seharian dengan sempurna. Saudara, bolehkah makhluk halus menyebabkan penyakit? Bolehkah makhluk halus menyebabkan penyakit? Sebelum kita menjawab persoalan ini, saya ingin mendatangkan beberapa penceritaan daripada mereka yang telah datang berjumpa dengan saya sebelum ini. Satu ketika saya didatangi oleh seorang wanita yang berusia lebih kurang 40-an, mengadu tentang sakit kakinya. Agak 2-3 tahun lamanya tidak pernah sembuh dan sakitnya masih kekal begitu. Setelah berjumpa dengan doktor di klinik, setelah berurut dengan beberapa orang, tetapi masih lagi tiada hasilnya. Katanya mungkin belum ada jodoh lagi. Maka ketika itu wanita ini diruqyahkan. Apabila diruqyahkan, selepas itu dia merasa ingin pergi ke suatu tempat. Di mana? Saya tanya, ke mana kita nak pergi? Kenapa pemikiran saya nak bawa balik ke China? Pemikirannya digerakkan untuk pergi ke negara China. Lantas saya memberitahu kepada wanita tersebut, ikutkan. Kemana kita rasa nak pergi? Kemana fikiran kita nak bawa pergi? Silakan ikutkan. Maka apabila telah sampai di negara China, saya tanya, adakah tempat yang lebih mengkhusus? Dia kata ada. Saya pergi ke satu tempat di mana ketika itu dilihat dalam pemikirannya itu ramai orang yang menjual di kaki lima. Ketika itu dia kata dia tersepak barang jualan peniaga kaki lima tersebut. Berterabur begitu. Maka peniaga itu entah apa yang disebut, entah apa yang dicakap, dia bangkali subah seranah dia dalam bahasa Cina yang tidak difahami. Maka setelah itu balik daripada negara itu, maka penyakit ataupun sakit kakinya itu mula mendatang.
sakit kakinya itu mula mendatang. Jadi ini yang dikisahkan. Saya tanya, pernahkah dia pergi negara China selepas daripada dia sadar semula? Dia kata memang 2-3 tahun lepas dia pernah pergi ke China mengikuti satu rombongan. Oh, okey. Cerita yang kedua. Seorang wanita yang agak berusia, dia pergi ke suatu nursery dengan harapan untuk mencari anak benih baru, pokok yang baru untuk ditanam di kebun. Di samping bahan-bahan lain, baja dan sebagainya. Sedang dia mengintai, melihat satu demi satu pohon yang patut untuk dibeli. Tiba-tiba terjatuh dia. Tiba-tiba terjatuh. Sedangkan di situ tidak ada apa-apa yang dilanggar. Tidak ada bangkali tunggul, tidak ada barang yang mungkin tersembunyi di situ, tidak ada. Tiba-tiba dia terjatuh. Hairan dia. Balik daripada itu, kakinya merasa sakit dan sakit. Juga seperti mana wanita yang pertama tadi berubat, pergi klinik, pergi berurut, tetapi penyakitnya tidak kunjung sembuh. Maka dia diruqyahkan. Maka sedang dalam ruqyah itu didapati ketika mana hilang kesadaran dalam keadaan suara yang keras, dia marah kepada perempuan tersebut. Kenapa dia marah? Karena perempuan tersebut telah mengganggu tempatnya. Entah wanita tersebut tersepak tubuhnya, tersepak barang-barang miliknya, wallahu ta'ala alam. Yang jelas wanita itu telah mengganggu, maka ketika itulah wanita itu sakit kakinya. Saudara, itu di antara dua peristiwa yang berlaku. Maka pertanyaan kita, bolehkah makhluk halus menyebabkan penyakit? Ya, mari kita lihat di dalam ayat Al-Quran, di dalam surah As-Sad, ayat yang ke-41. Ayat ini berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massaniyal syaitan binusbin wa azab. Wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massaniyal syaitan binusbin wa azab. Dan ingatlah akan hamba kami Ayyub, ketika ia menyeru Tuhannya, sesungguhnya aku diganggu syaitan dengan kepayahan dan siksaan. Aku diganggu syaitan dengan kepayahan dan siksaan, kata Nabi Allah Ayyub. Saudara, kalau kita baca kisah Nabi Allah Ayyub ini, dia seorang Nabi yang sangat luar biasa. Mempunyai harta yang sangat melimpah ruah. Mempunyai ladang yang sangat luas. Hasil yang sangat banyak. Masya Allah, tabarakallah. Bahkan ternakan dia juga banyak. Hasil yang sangat banyak. Harta yang sangat banyak, tetapi dalam masa yang sama juga, tiba-tiba harta yang banyak itu menghilang sedikit demi sedikit. Sedikit demi sedikit. Akhirnya,
Tidak ada satu pun miliknya lagi. Dulu banyak sampai tidak punya apa-apa satu pun lagi. Dalam istilah bahasa kita mungkin disebut dengan papa kedana. Orang yang kaya raya, suatu hari dia jatuh merudum, menjadikan dia seperti papa kedana kerana tidak punya apa-apa sekalipun. Bukan sekadar tidak ada harta, tetapi dalam masa yang sama dia diberikan penyakit. Seksaan dalam bentuk penyakit. Masya Allah, tabarakallah. Disebut oleh ulama dengan mengatakan penyakit Nabi Allah Ayub ini adalah penyakit gatal. Penyakit gatal yang sangat luar biasa. Sehingga hancur daging. Tercabut daging. Masya Allah, gatal. Yang luar biasa sekali, hancur daging. Allah tidak boleh nak digambarkan. Tidak boleh digambarkan. Sehingga kan isteri kepada Nabi Allah Ayub ini menyeru kepada Nabi Ayub supaya berdoalah kepada Allah agar dia disembuhkan. Berdoakah kepada Allah agar dia disembuhkan. Lazimnya bagi kita yang ditimpa dengan musibah penyakit ini akan berdoa, ya Allah sembuhkanlah. Sembuhkanlah aku ya Allah, sembuhkanlah. Acap kali kita akan mengatakan dengan mohon kesembuhan. Tetapi Nabi Allah Ayub tidak begitu. Apabila surut, dia tidak mengucap langsung dengan perkataan kesembuhan. Apa yang disebut? Itu kalau kita amati di dalam surat Al-Anbiya ayat yang ke-83. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massaniyad-dur wa anta arhamur rahimin. Dan sebutkanlah peristiwa Nabi Ayub ketika ia berdoa merayu kepada Tuhannya dengan berkata, sesungguhnya aku ditimpa penyakit, sedang engkaulah sahaja yang lebih mengasihani daripada segala yang mengasihani. Masya Allah, tabarakallah. Dia merujuk kepada Allah, kaulah yang maha mengasihani daripada segala yang mengasihi. Tak ada perkataan sebutan untuk memberikan kesembuhan. Luar biasa Nabi Ayub. Kenapa? Kerana selama ini nikmat yang menimpa ruah Allah Ta'ala berikan dia. Berpuluh-puluh tahun yang disebut dengan katanya 70 tahun telah menikmati, apatah lagi dengan sekadar penyakit yang ada ini. Nikmat yang selama ini telah diperolehi terlampau banyak, apalah dengan penyakit yang dialami ketika ini. Ini ya Nabi Allah Ayub. Tawadu, sangat merendah, Masya Allah, berserah sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat ini menunjukkan, memberikan gambaran kepada kita bahawa boleh berlaku segala gangguan ataupun penyakit itu yang berpunca daripada makhluk halus. Tetapi perlu diingat, segala gangguan maupun penyakit yang berpunca daripada makhluk ini adalah dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala jua. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala jua. Karena dalam ayat yang lain disebut wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah. Padahal mereka tidak akan dapat sama sekali memberi mudarat atau membahayakan dengan sihir itu seseorang pun, melainkan dengan izin Allah. Dalam surah Al-Baqarah ayat 102.
Ini berarti bahawa makhluk halus boleh menjadi punca kepada masalah gangguan penyakit yang kita alami. Tetapi dalam masa yang sama, semuanya itu berlaku dengan izin Allah. Kalau Allah tidak izinkan, maka tidak akan berlaku. Tuan-tuan, hadirin yang dikasihi sekalian, mudah-mudahan bermanfaat untuk pertemuan kita kali ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada siri yang akan datang. Semoga bermanfaat. Yang baik itu daripada Allah SWT. Salah dan silap sememangnya daripada kejahilan diri sendiri. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.